Nabi kata akhir zaman, Nabi kata selepas kewafatanku kelak, hampa akan tengok fitnah ni berlaku cukup dahsyat. Nabi kata, Nabi abanglah, zaman kita lah ni tuan-tuan, fitnah cukup dahsyat, cukup dahsyat. Sehingga mana fitnah tu dahsyat, Nabi kata, sehingga ada di kalangan orang Islam, pagi-pagi dia beriman, petang dia murtad, dia kafir. Nabi abang, akan jadi sampai tahap tu. Dan sampai tahap mana pula orang Islam boleh jual agama dia dengan sedikit habuan dunia. Nak dapat habuan dunia sikit, dia sanggup gadaikan agama dia. Lah berlaku tak tuan-tuan? Berlaku. Berlakulah ni. Gadaikan agama kerana sedikit nilai keduniaan. Fitnah ni Nabi kata akan sampai ke tahap tu. Fitnah yang berlaku ni. Mai duk mengkutuk bomo mai orang kita pula. Allah tuan-tuan, orang kita. Dia bukan kira apa? Kira Arab ya? Betul. Ni dia nak pergi Mekah nak buat haji ni. Han jangan duk kata apa? Mengaji 4-5 tahun kursus haji ni. Ustaz mengajak berengkong duk atas mikrofon ni. Punya mengajak nak abang bagi terang. Lagu ni, lagu ni, lagu ni. Pi sana jangan duk ikut lagu-lagu sana. Ikut lagu ni, lagu ni, lagu ni. Dia pi sana. Apa yang ustaz mengajak ni? Habis lagu tu ya. Sebab apa? Tengok Arab buat. Arab pi sa'ir daripada Marwah. Mai ke Sopa. Dia buat. Duk ngaji ustaz kata sa'ir Sopa Marwah. Dia pipi dia ambil daripada Marwah mai ke Sopa. Ada tak lagu tu? Berkenyah malung. Pima-pima orang pi tahlul hujung tu, dia mai tahlul hujung ni. Eh awak yang malung buat lagu ni? Dia kata ustaz yang mengajar mutafkir yang tengok Syih Arab ni buat. Syih Arab. Malung weh, Arab yang jahil lebih pada Melayu ni pun ramai. Jangan duk kira duduk tanah Arab dia ni duduk Arab lama alim. Tak Arab malu eh, duduk Arab lama alim. Mau nak ikut duduk kat tanah Arab lama alim. Unta tu lebih alim benda kita. Bukan cakap duduk tanah Arab, beranak di sana. Duk angkat kitab pula punya banyak, kata unta ni. Dia kira apa Arab kira tu eh. Arab tak betul ni pun ramai Melayu. Malu eh, lagu orang Melayu lah. Orang Melayu ni, hak alim pun ramai, hak jahil pun ramai orang Melayu ni. Eh tuan-tuan, orang Melayu jangan buat main, hak alim ni alim semua. Mau jahil, jahil semua. Orang Arab, Arab mau dia baik-baik semua, mau jahat, jahat semua. Kata Arab ni. Hak tuan-tuan benar-benar dia buat urusan dengan negara Arab, tahulah. Tak payah dia tengok banyak lah tuan-tuan. Oh, tengok sama-sama mereka sudah negara Arab. Bergaduh tak habis-habis. Bergaduh tak habis-habis. Gaduh sama Arab. Bukan mereka kira nak bersatu, nak jaga bangsa mereka tak. Dia tak lagu orang Melayu. Orang Melayu ni simpan kebangsaan dia kuat orang Melayu ni. Kita cucu kebang bangsa Melayu ni, dia kuat orang Melayu ni. Arab ni tuan-tuan dia semangat ya, tapi tak tahu mana pun Arab.